Assalamualaikum, bertemu kembali. Okey, hari ini kita akan sambung kembali pelajaran PJ kita. Tajuk hari ini ialah gelecek tangan. Awak boleh rujuk di muka surat 21 bagaimana kaedah gelecek tangan dilakukan. Okey, walau bagaimanapun sekarang masih lagi dalam tempoh kawalan pergerakan. Jadi, cikgu cuba ubah suai sedikit bagaimana awak dapat melakukan kaedah gelecek tangan ini di rumah masing-masing. Terdapat beberapa fasa untuk awak lakukan gelecek tangan. Fasa pertama ialah dengan melantunkan bola dengan menggunakan sebelah tangan. Jadi awak boleh buat kemahiran ini sehingga mahir, dan setelah mahir awak boleh beralih kepada kemahiran melantunkan bola dengan menggunakan dua tangan. Okey, awak kena buat sehingga awak betul-betul mahir. Baik, setelah awak cukup mahir, awak boleh meletakkan skitter ataupun apa-apa saja benda untuk dijadikan pengganti skitter, di mana cikgu letakkan sekali lagi pasu bunga, dan cikgu minta anak cikgu untuk menggelecek di sekeliling secara berselang-seli skitter tersebut. Mula-mula dengan menggunakan sebelah tangan, dan kemudian setelah mahir kita tukar menjadi gelecek dengan menggunakan dengan dua belah tangan. Di sini cikgu cuba rapatkan skitter ataupun pasu bunga. Okey, awak boleh melakukan kemahiran ini sehingga awak betul-betul mahir. Okey, ya. Okey, semoga awak seronok menjalankan aktiviti pada hari ini. Dan cikgu harap awak dapat berlatih sehingga awak betul-betul mahir dalam aktiviti gelecek tangan. Semoga bertemu kembali. Okey, bye-bye. Assalamualaikum. Okey, semoga awak seronok menjalankan aktiviti pada hari ini. Dan cikgu harap awak dapat berlatih sehingga awak betul-betul mahir dalam aktiviti gelecek tangan. Semoga bertemu kembali. Okey, bye-bye. Assalamualaikum.